of Health Media Development. We're so glad to have you join to our class activity today in Praktisi Mengajar for program kompetisi Kampus Merdeka in our department, Public Health Department, Faculty of Health Sciences in Universitas Jenderal Sudirman. As we discussed before, the mechanism for this class is that Prof. Azia will give the material for about 2 hours for today, and then we'll continue the discussion at around 2 p.m., if I'm not mistaken. And the student will be free to ask to give any opinion towards your material given. So, without further ado, Prof. Azia, you can begin your class today. Okay, Thank thank you. you so much, Dr. Yudith. Assalamualaikum. Very good morning to all. I'm Azia from University of Science Malaysia. Thank you for inviting me for this program. I'm very glad. This is my first time as a lecturer for other university that have 4 months to commit. That's it. Usually we Really invite, long. yeah, very long, but it's okay. I'm happy. I'm happy. So I hope that we can get something, I mean, a win-win situation for my side and also your side. Then this morning, I will share my lecture. That's why I'm asking maximum 2 hours, is it? But if less than that, throughout my lecture, I open if there is any questions from the students, please stop me. Don't wait until the end, okay? And then I will mix my presentation, English and Bahasa Malaysia, so that easy for you. If anything you don't understand, please raise your hand and ask me direct, okay? I have two PowerPoint. I will share the first one. Prof. Azia, maybe later I will leave you quite a while because I have another class It's okay, during it's this okay. hour. Is that okay with Yeah, you? yeah, Okay, it's but I okay, will it's keep fine. online. Thank Okay, you. thank you, thank you. Okay, can you see my slide? Yes, perfect. We can Good, see your good. slide. Okay, good, good. Okay, because I'm still learning about your program. So for today's lecture, I will briefly share with you what is health education. Maybe you have heard before from your lecturer about health education, because we have to understand about health education before we go details about the media, the types of media that we're going to use. So later tomorrow, I will cover what is media, and then specifically for me is assigned for me is visual media. Prof. Rosita will cover audio media and also mix between visual and also audio. Okay. Okay, this is the content that I'm going to cover this morning. First, of course, we have to know the definition of health education from WHO, the difference between health education and promotion, because we have to clear now what it means by health education and then what it means by health promotion. And then next is dimensions of health education, the principles of health education in the communities, of course, because we're going to deal with the communities, methods, contents, and examples of health education, the communication, what is communication, and what are the barriers of communication. Okay. Um,
health education, by definition, is actually, wait, I'm going to adjust a little bit. Okay. Um, Health education, by definition, is a process uh, of giving or provide the information and then also advice related to healthy lifestyle. The keywords here is healthy lifestyle, okay? Because we want to encourage the community, the public, of development of their knowledge, attitude, and skills. I hope you clear what is knowledge, what is attitudes and skill. Later this afternoon, I'm going to discuss with group 1, 2, and 3 about their plan, their proposal of your project. Then we will discuss in details, and then we also will touch about this, and then also other groups, okay? Because this will help us in changing behavior of individuals and also communities. This is actually the health education, okay? So health education also will enable and influence control over one's health, leading to optimization of attitudes. Because when they have knowledge, uh, it will directly influence the attitudes and habits. But here you have to know between knowledge and attitudes. The most important is attitudes, because if they have only knowledge high knowledge, but attitudes is low, it's quite difficult for them to change. But if they have good attitude, relatively poor knowledge, it will help them to change in everything that we're going to do. Yeah, okay. um Sorry, I cannot wait, wait, wait. I cannot see the title of my slide. Okay, pass. Okay, health education is actually the process. You have to understand here. It's not only one off, means we do health education, then we stop. Only one time, no. It's a process, ongoing process. Means we have to start from beginning, we plan, and then we have to must have a proper plan how to do, how to tackle, how to go about the problems of the community. That's why we call process. Because throughout the process, we want to encourage the people. We want them to be healthy. We want them to stay healthy, and then to maintain health. And then if they have any problem, they will ask us. They will ask the person who going to help their community to improve their health, to maintain their health. So that's why health education is actually the principle by which individuals or group learn to behave um, in conduct to promote the maintain and also to restore the health. Is it clear? Any questions so far? Because I cannot see, only a few that I can see, okay, but you look confused for me. Is it okay? Or you want me to explain in bahasa Malaysia? Which one you prefer? I don't mind. Because I prepare my slide in English, but I can explain in English if you want me to do that. Any response? Any response from you all? Yes, Miss. I don't understand English. Oh, you Can don't have, you? sorry. Oh my God. Yeah. Okay.
You want me to explain in bahasa Malaysia? Yes, yes, can. Okay, good, good, good. Sorry, sorry. Tolong. Okay, okay, sorry. Do you want me to start from beginning? Nak saya mula daripada awal tadi ke? Ke macam mana? Kalau boleh, ya Malam, kalau okay, bisa, okay. Miss. Kalau Ya, bisa. boleh, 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 boleh. Okay, minta maaf ya. Okay. Uh, saya berbalik semula kepada apa yang saya nak beritahu. Tujuan kita, tujuan lecture saya hari ini adalah untuk memberi pengenalan mengenai macam mana kita nak buat pendidikan kesihatan. Health education adalah pendidikan kesihatan kepada sekarang ni target kita adalah kepada community kan, kepada penduduk ataupun komuniti setempat. Tidak kira di mana tempat yang pelajar akan pilih. Ya. Jadi tujuan pendidikan kesihatan kalau mengikut Pertubuhan Badan World Health Organization, Pertubuhan Badan Kesihatan Sedunia, memberitahu yang pendidikan kesihatan ini adalah proses di mana kita menyampaikan informasi, info dan juga nasihat yang berkaitan dengan cara hidup kita untuk memberi pengetahuan, sikap dan amalan untuk para penduduk berubah, sekurang-kurangnya berubah kepada lebih sihat. Faham ya? Sebab itu, seperti mana saya beritahu tadi, dalam 3 perkara, iaitu pengetahuan, attitudes, amalan, skill ataupun praktis lah. Attitude adalah sikap, praktis adalah amalan. Antara knowledge, attitudes and practice ataupun pengetahuan, amalan dan sikap dan amalan, selalu tengah. Pengetahuan, sikap dan amalan. Sikap ini lagi penting. Sebab kalau seseorang itu mempunyai pengetahuan yang tinggi terhadap apa sahaja, saya bagi contoh satu penyakit. Mungkin para pelajar pernah dengar penyakit leptospirosis. Pernah dengar? Ataupun saya bagi contoh denggi. Ataupun apa yang lagi yang common? Tolong bagi saya contoh yang common di tempat anak-anak semua. Contoh disease yang senang saya bagi contoh supaya senang anak-anak faham. Hypertension, Prof. Good, hypertension. Kalau seseorang itu ataupun penduduk mempunyai pengetahuan yang tinggi berkenaan dengan hypertension, dia tahu faktor risiko untuk hypertension. Dia tahu apa itu hypertension. Dia tahu kalau dapat hypertension, macam mana cara nak rawat. Berapa kerap perlu pergi untuk susulan rawatan. Dia tahu. Tetapi, kalau sikap dia sendiri yang kita kata poor attitude. Walaupun pengetahuan dia tinggi, knowledge dia good, tinggi, tetapi sikap dia kata, alah tak apalah, tak pergi untuk dapatkan rawatan pun tak apa. Jadi kita kata tak ada guna jugalah kan, sebab dia sendiri, sikap dia sendiri tidak mahu untuk mengambil rawatan hypertension sekiranya dia didiagnose hypertension. Jadi sekarang ni yang penting adalah sikap dia sendiri, attitude. Maksudnya sikap tersendiri boleh mengubah pengetahuan dan juga
practice je. Ya, okey. Sebab dalam pendidikan kesihatan, tujuan utama kita adalah kita ingin menggalakkan penduduk komuniti untuk sentiasa sihat. Kita nak komuniti bukan saja sihat tetapi kekal sihat dan mereka tahu di mana tempat untuk mereka mendapatkan nasihat sekiranya mereka perlu. Itu sebenarnya pendidikan kesihatan. Kita nak encourage people, ya, kita nak beritahu dan pada masa yang sama kita nak mereka yang sedarlah, ya. Sebab itu dalam pendidikan kesihatan dia proses yang berterusan, bukannya hanya kita kata sekali saja terus habis, tak. Kita ingin bermula daripada awal pendidikan kesihatan itu dan dengan plan yang kita buat untuk mereka, mereka dapat manfaat, benefit daripada apa yang kita akan ajar kepada mereka. Ya. Okey, ini sebenarnya yang saya beritahu pendidikan kesihatan. Pendidikan kesihatan berada di tengah-tengah di antara public health, ya, kesihatan awam, pendidikan, education dan juga behavioral science kita kata. Maksudnya pendidikan kesihatan berada di sini. Di antara dia overlap between education, behavioral science dan juga public health. Ini adalah health education. Ya. Okey. Apa beza health education dengan health promotion? Apa beza pendidikan kesihatan dengan promosi kesihatan? Health education ni, pendidikan kesihatan adalah dia menggabungkan satu kita kata satu field, satu bidang yang mana kita akan memberi apa sahaja pengetahuan dan juga pendidikan untuk komuniti promote kesihatan mereka dan juga untuk mencegah mereka daripada sebarang penyakit. Itu adalah pendidikan kesihatan. Sebab itu pendidikan kesihatan sangat penting sebab kita akan memberi mereka pengetahuan dan juga skill untuk mereka maintain, kekal tingkah laku mereka, behaviors dan juga attitude, sikap mereka. Boleh ya? Faham ya? Itu adalah health education. Tetapi kalau health promotion, promosi kesihatan, dia sebenarnya kita nak influence, kita nak mempengaruhi orang ataupun satu-satu organisasi untuk mereka berubah. Maksud kita memberi promosi kesihatan kepada mereka tentang cara hidup mereka dan macam mana mereka berhadapan dengan masalah. Contohnya saya bagi kat sini adalah smoking. Ya? Mungkin ada di antara pelajar, grup pelajar yang membuat tajuk smoking. Itu kita akan tengoklah. Inilah contoh. Because health promotion ni sebenarnya dia mengambil kira community untuk memahami macam mana dan pentingnya sikap dan juga tingkah laku mereka itu. Sebab macam saya beritahu tadi, sikap dan tingkah laku ini sebenarnya yang akan memainkan peranan. Kalau knowledge tinggi, pengetahuan tinggi, tetapi kalau sikap dan tingkah laku mereka poor, kita kata, so tak ada guna lah, no point lah, ya. Because kita sebenarnya health promotion ni cuba untuk mengubah dan juga meningkatkan tahap kesedaran komuniti terhadap satu-satu penyakit dan juga cara untuk mencegah penyakit itu melalui again attitude, sikap dan juga behavior, tingkah laku. Faham ya?
Jadi sebab itu sikap dan tingkah laku ini adalah sangat-sangat penting. Apa sahaja program yang kita akan buat kepada komuniti dan juga individu lah, individu dalam komuniti itu, kita mesti tengok macam mana komuniti itu supaya kita dapat tackle sikap dan tingkah laku komuniti tersebut, dengan harapan bila kita buat apa-apa program kita tu akan sukses. Itu sebenarnya tujuan kita. Ya? Faham ya? Faham tak? Setakat ni ada soalan? Ada soalan ke? Kalau ada soalan terus je on your mic, buka je mic tu dan tanya saya direct. Ya, sekiranya ada. Boleh ya? Okey. Ini sebenarnya saya beritahu. Maksudnya untuk pendidikan kesihatan dan juga promosi kesihatan. Pendidikan kesihatan itu adalah sub, kita kata di dalam, sebab promosi kesihatan itu lagi besar. Ya? Health education is actually sub of health promotion. Health promotion tu lagi besar bidang dia. Health education di dalam promosi kesihatan. Okay? Ini adalah kita kata principles of pendidikan kesihatan. Saya akan pergi satu persatu daripada 1 hingga 12. Cuma saya akan bagi dalam bentuk yang senang untuk difahami. Tetapi sekiranya ada persoalan, tak faham, terus tanya saya ya. Ini adalah prinsip. Prinsip adalah prinsip utama untuk pendidikan kesihatan. Yang pertama adalah credibility. Credibility adalah macam mana kita nak seseorang penyampai tu, which is kita, message yang kita sampai itu dapat diterima. Sebab kemungkinan komuniti yang kita pergi itu, kita akan pergi nanti, adalah komuniti yang kita tidak pernah jumpa mereka. Kita tidak pernah bekerja pun dengan mereka. Ini adalah first time, kali pertama kita jumpa mereka. Oleh itu, kita perlu develop, kita perlu bentuk rapport, good rapport dengan mereka, supaya apa yang kita akan sampaikan nanti mereka akan terima sebab mereka dah percaya kita. Kalau katakanlah kita tidak mempunyai rapport ni, tak apalah, nanti Google lah rapport apa, RAPPORT. Kalau katakanlah komuniti itu tidak percaya, kita kata tidak trust kita, apa sahaja yang kita sampaikan, mereka akan anggap itu semua adalah tipu, bohong. Maknanya tak betul. Sebab mereka sendiri tak confident dengan kita. Mereka menganggap yang kita ni hanya sampaikan perkara yang tak ada basic lah, kita kata tak ada asas. Jadi sebab itu perlu credibility kita sebagai penyampai. Itu adalah prinsipal of health education yang pertama. Yang kedua adalah interest ataupun minat. Interest ni adalah kita kena tengok komuniti yang kita akan sampaikan ini, sebab itu perlu ya. Sebelum kita pergi kepada komuniti itu, kita perlu belajar komuniti itu secara mendalam. Kita perlu kenal komuniti kita. Kita perlu kenal siapa mereka. Sebab kalau kita tidak kenal mereka, macam mana kita
nak bekerja dengan mereka selepas ini. Yang kedua, kita perlu tahu, contohnya lah, selalunya sebab tu kita perlu lakukan, kita namakan survey. Survey di suatu kawasan, apa sebenarnya masalah utama di area itu. Mungkin kita akan dapat 4-5 isu ataupun problem. Mungkin mereka akan beritahu, again, hypertension ramai dekat kawasan mereka. Yang kedua, mungkin mereka akan listkan juga smoking is a main problem. Yang ketiga, mungkin mereka akan beritahu diabetes. Yang keempat, mungkin mereka akan kata um, um, apa lagi? Anak-anak tidak suka ke sekolah, contohnya. Ya? Dan mungkin ada lagi beberapa isu yang mereka akan share dengan kita. Tetapi kita kena tengok, ya, berdasarkan daripada masalah yang mereka list down, yang beritahu kepada kita tadi, yang banyak tu, apa actually yang kita merasakan yang paling mereka nak tahu, dan daripada pengetahuan yang kita akan sampaikan itu, macam mana, sebab kalau mereka, daripada masalah yang saya beritahu tadi kan, yang mereka list down tu, kalau kita bagi pendidikan kesihatan ataupun kita cuba untuk bersama-sama dengan komuniti itu untuk kita kata cuba improve, membaiki, tetapi topik yang kita pilih itu mereka sendiri tidak minat. Mungkin mereka merasakan kami dah tahu, jadi bila kita buat pendidikan kesihatan kepada penduduk atau komuniti ini, mereka tidak akan dengar. Sebab bagi mereka, they are not interested at all pasal topik yang kita pilih ini. Sebab itu, prinsipal health education yang kedua adalah interest. Apa yang menjadi minat kepada komuniti, yang menjadi kita kata masalah utama, main problems. Ya. Yang ketiga adalah participation ataupun community involvement. Ini sangat-sangat penting. Tanpa penglibatan daripada komuniti, daripada orang di kawasan itu, ianya kita kata macam useless lah kan. Macam no point lah kita buat, sebab kita pergi, tak ada orang pun nak datang dengar kita. Untuk kita bagi education, kita bagi talk, kita buat poster, kita buat pameran, whatever kan. Sebab again, back to yang second principle tadi, which is interest. Sebab mereka tak minat. Jadi bila mereka tak minat, buat apa mereka datang? Sebab itu, apa-apa yang kita nak buat, kita perlu pelibatan mereka. Maksudnya pelibatan ini daripada ketua mereka, sebab ketua ini boleh mengarahkan penduduk komuniti untuk join sama dengan program yang kita akan buat. Dan kalau boleh, kita plan secara bersama-sama. Jangan kita saja yang plan, no point. Maknanya kita plan bersama dengan mereka dan mendapatkan agreement, persetujuan dengan mereka. Okey? Setakat ni ada soalan tak? Saya mohon sangat, tolonglah kalau tak faham, tanya saya. Sebab saya takut nanti habis masa, bila saya tanya semula tak dapat apa pun information daripada saya, which is I think kesian lah kan. Sedangkan kita nak bekerja lagi, dan ini adalah penting untuk anak-anak semua tahu. Ada soalan tak setakat ini?
Hmm? Is there any Faham? question, guys? Ada soalan tak? Belum ada, Prof. Belum ada, Prof. Ya, Belum ada, Prof. belum ada. Okey, pas. Belum ada. Alhamdulillah sedikit paham tadi, Mak, sebelum dari yang sebelumnya. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, saya sambung ya. Prinsipal untuk health education yang keempat adalah good human relation. Ini sama juga macam lebih kurang tadi lah. Sebab inilah kita nak apa tu hubungan kita daripada universiti dan juga dengan komuniti nanti um, mesti baik, ya, mesti baik. Sebab again apa saja nanti kita akan share kita punya ideas, kita akan share kita punya informasi, kita akan share maklumat mengenai kesihatan dan juga feelings, perasaan. Sebab bila kita bekerja dengan komuniti, kita nak kita to be part of community. Kita nak bersama-sama. Kita maknanya bukan sahaja kita je yang pergi, tapi mereka sendiri macam tak appreciate pun kita, macam tak kisah pun kita datang dan ingin bantu mereka. Jadi kita nak dalam pendidikan kesihatan mereka juga bersama-sama dengan kita supaya kemudian nanti sekiranya kita macam anak-anak semua dah balik ke universiti kan, kita nak informasi yang kita sampaikan itu akan kekal bersama mereka dan mereka akan ingat dan praktis apa yang kita ajar sampai kalau boleh bila-bila. Maksudnya kita tak nak, that's why kita kata health education is a process. Maksudnya dia ongoing process. Proses sentiasa berjalan. Katakan selepas ni anak-anak student pergi semula ke komuniti yang anak-anak student buat program ini, mereka penduduk di situ masih ingat, komuniti masih ingat. Oh, ini dulu yang datang ke tempat kami bagi pendidikan kesihatan pasal hypertension contohnya kan. Jadi mereka masih ingat dan mereka masih ingat macam mana anak-anak student ajar mereka. Contohnya untuk prevent, untuk cegah hypertension. Contohnya macam tu lah kan. Kita tak nak bila saja anak-anak student balik ke universiti, mereka terus lupa. Tutup buku dan dah tak ingat. So, kalau boleh kita tak nak macam tu. Kita nak ianya berterusan. That's why kita nak share good human relation, perhubungan yang baik dengan mereka dan juga perasaan yang baik, yang happy lah. Bukan maknanya tak adalah kita kata nanti mereka merasakan itu satu kita kata bebanan untuk mereka to do something, untuk buat sesuatu yang benda baru. Sebab itu walaupun kita nak ajar mereka benda baru tetapi pada masa yang sama kita nak mereka belajar dengan perasaan yang happy. Ya? Feeling tu yang penting. Sebab kalau orang happy, kalau kita ajar je apa-apa, mereka akan ingat. Ya, sampai bila-bila. Tapi kalau mereka merasakan itu satu, kita kata burden bagi mereka, satu yang macam terlalu berat untuk mereka apa tu untuk mereka buat, jadi kita kata no point lah macam tu, ya. Okay, next adalah known to unknown. Maksudnya benda yang tahu dan benda yang kita tidak tahu.
Sebab itu tujuan kita dalam pendidikan kesihatan daripada komuniti itu tidak tahu, kita akan membuka pintu kepada mereka untuk lagi tahu, untuk mereka tahu, ya. Sebab tujuan utama kita, again, kita nak memberi pendidikan kesihatan kepada komuniti perkara-perkara yang mereka tidak tahu ataupun kurang tahu kepada perkara yang mereka akan lebih tahu. Ya, faham ya? Okey, next principle adalah comprehension. Comprehension ni adalah macam mana kita nak berkomunikasi dengan komuniti dalam bahasa yang paling mudah, yang paling simple, supaya komuniti akan faham. Dalam pendidikan kesihatan, kita cuba elakkan mengguna perkataan yang kita kata perkataan strange lah, janggal ataupun perkataan baru. Contohnya, again, jika kita nak ajar komuniti berkenaan dengan hypertension. Hypertension, kita siap beritahu definisi hypertension dalam medical term, kita kata dalam bahasa perubatan, which is community tak faham. Jadi macam mana kita cuba memudahkan, macam mana kita nak bagi pendidikan kesihatan kepada komuniti supaya mereka akan faham dalam bahasa yang mudah apa itu hypertension. Ya? So nanti yang ni pun nanti setiap grup lagi arif berkenaan dengan bahasa-bahasa yang anak-anak student akan guna kan. Nanti saya dengan Prorozita akan guide you all lah, ya. Tapi bahasa ini saya akan serahkan kepada anak-anak student lah, sebab anak-anak student lagi memahami lah bahasa yang senang, ya. Okey. Next principle adalah sekiranya macam kita sendirilah kan, para pelajar kan, students kan, sekiranya topik yang lecturer ajar di dalam kelas diajar berulang kali, maksudnya again saya guna contoh hypertension lah untuk senang you all faham. Kalau sekali ajar mungkin hypertension tu agak sukar anak-anak student faham apa itu hypertension. Tetapi next lecture repeat again. Okay, hypertension is blah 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 blah. And then kali ketiga ulang lagi. Jadi maknanya bila senang faham, seperti mana untuk komuniti juga. Sekiranya mesej yang ingin disampaikan itu berulang kali dalam bahasa yang mudah, dengan cara yang berbeza, orang akan lebih ingat. Ya, faham ya? Maksudnya mungkin yang pertama dah beritahu secara mungkin anak-anak student fikirkan cara dengan memberi kita kata talk, ceramah kan. Yang kedua, ceramah mungkin tak begitu efektif, kita kata. Lepas tu anak-anak student buat poster berkenaan dengan hypertension. Maksudnya poster dalam bahasa mudah, jadi komuniti tengok, mereka baca dalam bahasa mereka, mereka faham. Kemudian mungkin hypertension itu informasi berkenaan hypertension tu disampaikan dalam bentuk kita kata game contohnya. Sebab
Mungkin komuniti itu suka game. Contohnya lah, saya bagi contoh kat sini kan. Maksudnya sekarang ini, kita nak ajar komuniti berkenaan dengan hypertension. Tetapi kita ajar dalam berbagai jenis. Satu, kita bagi talk, ceramah. Yang kedua, kita buat poster. Yang tiga, mungkin kita buat game. Kuis kita kata. Jadi mereka jawab soalan, mereka lagi faham. Oh, maksudnya, oh, hypertension ini adalah begini-begini. Ya, jadi maksudnya reinforcement tu apa sahaja pendidikan kesihatan yang ingin kita beri kepada komuniti, kalau message itu disampaikan berulang-ulang kali, repeatedly lah, kita kata berulang-ulang kali dengan cara yang berbeza, uh, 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 selalunya lah message itu senang untuk sampai dan mudah difahami. Ya, okay. Seterusnya, prinsipal seterusnya adalah motivation. Motivation tu sendiri adalah kita mengharapkan komuniti untuk mempunyai motivasi yang tinggi. Mereka sendiri perlu ada motivasi yang tinggi untuk belajar apa-apa sahaja yang ingin disampaikan oleh anak-anak student dalam untuk pendidikan kesihatan. Maksudnya mereka sendiri berminat untuk tahu apa itu hypertension. Sebab sekarang ni anak-anak student perlu beritahu kepada komuniti tujuan pendidikan kesihatan yang ingin kita beritahu adalah untuk mereka berubah sikap, berubah tingkah laku dengan tujuan untuk mencegah penyakit. Itu tujuan utama kita kan. Apa sahaja penyakit yang anak-anak student akan buat lepas ni, tidak kisah, tetapi ini tujuan kita. Ya, maksudnya dengan harapan kita nak komuniti kita berubah untuk mencegah penyakit. Sekiranya mereka dah ada pun penyakit tu, dah ada pun contohnya hypertension, macam mana untuk mereka mencegah daripada mendapat komplikasi daripada penyakit itu. Keywords kita adalah prevention. Prevention, mencegah. Because kita tahu kan, prevention is better than cure. Mencegah itu lebih baik daripada merawat. Jadi kita nak mencegah komuniti daripada mendapat sesuatu penyakit. Ya? Okey, ada soalan setakat ni? Ada soalan tak? Tak ada. Okey, good. Saya sambung ya. Prinsipal seterusnya adalah apa saja dalam pendidikan kesihatan, sekiranya hanya kita kata kita sahaja yang memberi kan, maksudnya informasi yang kita beri itu ataupun kita sendirilah, kalau kita hanya diajar dalam kelas, dalam lecture, tanpa kita buat, kita akan mudah lupa. Betul kan? Jadi, doing is the best. Maksudnya kita belajar dengan melakukan ataupun kita apply info yang kita dapat itu melalui reading or teaching, dengan membaca ataupun dengan diajar dalam kelas, dengan kita buat kembali apa yang diajar, itu sebenarnya lagi memberi impak yang tinggi, memberi impak yang besar. Sama dengan komuniti nanti, mungkin kalau anak-anak tengok macam ni kan, school children, they have fun. Mereka seronok berada di dalam makmal, dalam lab, melakukan uji kaji. Sebab kalau diajar sahaja, katakanlah formula ini campur formula ini, formula A campur formula B jadi formula C contohnya.
mereka susah untuk faham. Tetapi jika mereka sendiri yang melakukan uji kaji praktikal, mereka menggunakan chemicals A campur chemicals B menjadi chemical C. Contohnya, mereka pada masa yang sama mereka belajar, then they have fun. Seronok kan? Seronok dengan melakukan dan pada masa yang sama mereka dapat melihat sendiri. Oh betul. Betul apa yang diajar dalam kelas chemical A betul. Campur dengan chemical B akan menjadi chemical C. Ya. Jadi dalam untuk kita juga maksudnya kita minta komuniti untuk sama-sama dengan kita melakukan doing things ya. Okey. Yang ni adalah next principles adalah role model. Sebab role model ni adalah orang yang sangat penting. Anak-anak cuba tengok ya. Kalau diagram ini, leader berada di depan. Sama-sama dengan kita kata subordinates ataupun pekerja dia untuk menarik apa sahaja beban kerja walaupun berat tapi sama-sama. Kalau berat, beratlah. Kalau ringan, ringan. Ianya berbeza dengan kalau menjadi seorang bos. Sebab kalau bos, dia hanya pandai mengarah. Just bagi instruction saja. Okay, you tarik. Dia menyuruh pekerja untuk tarik tanpa dia sendiri merasakan beban itu berat ataupun ringan. Ya? Because leaders ni bila dia menjadi role model, contohnya macam ni itu yang terbaik. Leaders ni dengan contoh yang diberi, good leaders akan diikuti oleh pengikut dia kat belakang, pekerja dia ataupun sesiapa sahaja. Maksudnya leaders sama-sama bertanggungjawab untuk membuat kerja itu dan apa sahaja hasil daripada kerja itu sama-sama kita dapat rasakan. Kalau katakanlah good output yang bagus, kita sama-sama dapat rasakan. Tapi kalau katakanlah output hasil daripada kerja yang kita buat is not good, tidak bagus ataupun tidak seperti mana yang kita jangka, tak apa. We try to improve. Kita cuba untuk perbaiki. Ya? Ini sebenarnya adalah good leaders. Maksudnya mereka sama-sama bersama-sama untuk melakukan sesuatu kerja. Bukannya hanya menjadi seorang bos yang mengarahkan pekerja untuk buat. Ya? Okey. Next adalah apa saja yang kita buat, kita kena memberi contoh lah. Ya? Contohnya di sini, kalau kita nak community itu senang nak faham, kita selalunya akan bagi contoh kepada mereka. Sebab dengan melihat contoh, mereka akan lebih faham. Sebab bila ada, terutama kalau contoh itu adalah contoh di kalangan mereka. Jadi, ataupun contoh itu adalah orang yang mereka hormat, respect. Jadi, bila dengan memberi contoh, mereka lihat dan mereka akan cuba buat seperti mana contoh yang kita bagi. Jadi, lagi efektif kita kata. Ya, dengan memberi contoh, komuniti kita akan lebih faham apa sahaja isu yang kita cuba sampaikan kepada komuniti kita. Ya, boleh ya? Okey, next adalah feedback.
maklum balas. Sebab apa-apa yang kita buat, selalunya kan, sebelum kita plan apa-apa program, kita mesti ada goal. Goal tu ataupun kita panggil objektif. Apa sebenarnya objektif kita? Apa sebenarnya goal kita? Again, saya bagi contoh hypertension. Jadi, apa sebenarnya objektif kita di komuniti tempat yang kita pilih itu dengan tajuk hypertension? Apa sebenarnya yang kita nak capai? Adakah kita ingin memberi pendidikan kesihatan berkenaan dengan hypertension saja? Ataupun kita pada masa yang sama, kita juga ingin ubah sikap penduduk komuniti berkenaan dengan hypertension. Jadi apa saja goal, apa saja objektif yang kita set, dengan objektif itu ataupun goal itu yang kita akan buat, kan? Maksudnya true action. Kita akan buat, kita akan plan activities. Ya. Dengan activities itu, kita cuba sampaikan message kepada komuniti berpandukan kepada goal kita tadi. Dan kita akan tengok result, keputusan. Kalau katakanlah kita nak tengok, kita cuba untuk memperbaiki ataupun meningkatkan knowledge community on hypertension, kita kata. Jadi, melalui aktiviti yang kita buat, kita plan, kita mengharapkan result yang bagus lah. Maksudnya, knowledge among community kita meningkat selepas mengikuti program kita, aktiviti kita. Ya. Jadi, berdasarkan result yang kita dapat maklum balas kan daripada result. Bila katakanlah kita dapat result, knowledge still poor, maksudnya pengetahuan masih kurang ataupun tak berubah. Jadi maksudnya kita kena tengok balik. Adakah goal yang kita set di awal tadi itu mencapai, dapat kita capai objektif tu. Jadi berdasarkan daripada feedback ini, kita cuba ubah goal kita. Bila goal berubah, action kita pun akan berubah. Ya, maksudnya aktiviti kita cuba modify dengan harapan dia lagi, kita kata simple. Mungkin aktiviti yang kita buat sebelum ni agak kita kata complicated, yang mana komuniti susah nak terima. Jadi kita ubah, kita tengok pula keputusan. Jika keputusan baik, maksudnya betul lah. Ya? Jadi maksudnya maklum balas, feedback amat penting. Ya? Jadi kita perlu, kita kata berdasarkan feedback ini, feedback boleh dapat melalui apa saja cara. Komen direct daripada community, ataupun kita buat survey, ataupun kita tanya pendapat, respon, mungkin kita dapat respon daripada ketua, idea semasa kita bincang, advice, nasihat, results kita, dan juga mungkin kita buat rating lah. Ya? Jadi feedback tu boleh dengan beberapa cara. Jadi melalui feedback ini kita boleh tengok semula goal yang kita set awal-awal itu capai atau tidak. Ya? Okey, dah habis prinsipal. Saya cuma ada berapa lagi slide saya, cuma saya nak sekejap ya. Saya nak anak-anak student tengok balik principles of health education yang kita dah go through bersama tadi. Ya? Credibility, interest, participation, good relationship, hubungan, daripada tahu, tidak tahu menjadi tahu, communication, macam mana kita nak buat reinforcement, kita kata, ya, melalui motivasi, melalui membuat doing role model or leaders, dan
setting by examples dan juga feedback maklum balas. 12 ini adalah amat penting sebagai prinsipal untuk pendidikan kesihatan kepada komuniti. Okey, setakat ni ada soalan? Ada soalan tak? Ada soalan? Okey, Ramadan. Ya, Ramadan. Ya, oke, baik Prof. Terima kasih atas kesempatannya. Nama saya Ramadan Wisnu. Izin bertanya terkait dengan materi yang sudah Prof berikan. Ya, jadi mungkin sedikit intermezzo, Prof. Di dalam sebuah komunitas kesehatan, maksudnya di dalam sebuah komunitas pendidikan kesehatan, pastinya ada perbedaan latar belakang dari segi pekerjaan, seperti halnya di dalam komunitas itu ada dokter, perawat, dan ada promosi kesehatan. Pertanyaan yang ingin diajukan, bagaimana kolaborasi antar profesional kesehatan yang berbeda bahkan yang memperkuat promosi. Ramadan, sorry, saya tidak boleh dengar sebab putus-putus lah. Ramadan, suara putus-putus. Oke, saya ulangi lagi sekali lagi, Prof. Ya. Jadi di dalam sebuah komunitas pendidikan kesehatan, pastinya ada perbedaan belakang pekerjaan, seperti halnya di dalam komunitas ada dokter, perawat, dan ada promosi kesehatan. Bagaimana kolaborasi antar profesi kesehatan yang berbeda latar belakang dalam memperkuat kesehatan di masyarakat? Okay. Thank you, Ramadan. Very good question. Soalan yang sangat bagus. Okay. Sebab itu saya beritahu awal-awal tadi kan, sebelum kita pergi kepada komuniti itu, kita perlu kenal komuniti kita secara secara details, kita kata. Sebab seperti mana yang Ramadan beritahu tadi, it's true. Latar belakang background memang akan berbeza because level of education mereka juga berbeza. Jadi selalunya Ramadan dan semualah anak-anak, bila kita ingin membuat pendidikan kesihatan, sebab itu again saya highlight, kita ada banyak kita list the problems tadi kan, berdasarkan tempat komuniti yang kita nak pergi tu, what are actually their main problems, apa masalah utama. Okay, yang pertama. Yang kedua, selalunya bila kita nak buat pendidikan kesihatan, kita mesti ada target group. Maksudnya, kalau katakanlah kita nak educate, kita nak mengajar komuniti kita, semua means daripada anak-anak yang kecil sampai ke yang dah kita kata dah dewasa, yang dah tua kan. Kita mesti pilih satu tajuk yang mana semua boleh faham. Tetapi kalau katakanlah kita nak contohnya hypertension, mungkin anak-anak kecil mereka tidak akan dapat benefit sebab mereka tak faham pun apa itu hypertension. That's why we must clear sebelum pergi, kita mesti mengenali, kita kata mengambil profile, kita panggil profile of community dekat tempat yang kita nak pergi. Itu yang pertama. Based on profile yang kita dapat, which is socio-demographic, kita kata, kita boleh tengok apa tu, age distribution, distribusi umur, mana yang lagi lebih. Adakah anak-anak kita kata remaja lagi lebih ramai
ataupun yang dewasa lagi lebih ramai, ya, ataupun orang-orang tua yang lagi lebih ramai. Okey, bila melalui profil komuniti, kita boleh tengok level of education. Adakah mereka ni educated? Ataupun mungkin bukan educated. Ini semua memainkan peranan yang penting sebab cara kita nak memberi pendidikan kesihatan bergantung kepada profil mereka ini. Bila kita mengetahui profil, kita tahu main problems mereka, kita sendiri akan clear siapa sebenarnya kita panggil target kita yang kita nak bagi pendidikan. Ya. Dan target kita, kalau katakanlah kita dah tahu, contohnya kita target kita adalah yang educated punya community. Jadi lagi senang. Kita boleh menggunakan, in fact, sekarang ni AI kan, Artificial Intelligence. Senang bagi mereka faham sebab mereka educated. Cuba kalau kita bagi kepada community yang kurang, which is education, level of education mereka low, kita kata rendah kan. Kita bagi aktiviti kita dalam bentuk AI, contoh Artificial Intelligence, mereka tak akan faham. Jadi message yang kita nak sampaikan kepada mereka tak sampailah. Nanti kita akan tengok macam saya beritahu tadi lah kan. Results nanti, what we expect, apa yang kita jangkakan results, tak akan dapat seperti mana yang kita jangka lah. Ya, faham ya? Menjawab tak soalan Ramadan? Ramadan? Jawab tak? Ya, sangat menjawab, Prof. Terima kasih. Okay. Ada lagi tak soalan before I proceed? Ingat ya, ini adalah principles of health education lah yang secara basic yang kita semua perlu tahu lah sebelum kita buat sebarang aktiviti ataupun program. Ya. Okey. Oh, Sintani? Ya. Sintani Alisa, ya. Iya, Prof. Ah, Sebelumnya, warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selamat siang, Prof. Mohon maaf. Ya. Ini saya izin untuk menggunakan bahasa Indonesia. Semoga dari Prof bisa memahami. Tadi Kalau saya tak faham, nanti saya tanya semula. Oh ya. Tadi Prof juga menyampaikan terkait yang reinforcement by repetition, yang terkait bahwa memang health message itu kalau disampaikan secara berulang kali itu bisa dengan mudah dan dengan bahasa yang mudah dipahami, itu maka akan tersampaikan kepada community gitu. Tapi sebenarnya apakah ada ideal time untuk penyampaian pesan kesehatan itu terkait berapa kali untuk repetition-nya? Karena kita ini kan sebagai mahasiswa yang nantinya juga ada project di masyarakat, di komunitas gitu, itu kita batas dalam waktu gitu ya, Prof. Jadi kita saya paham. Itu sekitaran ya kurang lebih 3 bulanan untuk kelas kita gitu. Nah, ini terkait yang repetition ini sebenarnya idealnya apakah ada waktu ideal terkait penyampaian pesan biar dari komunitas bisa receive the message gitu. Okay, good question, Sintani. Yes, sekarang ni yang usually kita buat lah, yang selalu kita buat kan. Maksudnya repetition tu, again, bila kita plan satu-satu aktiviti tu, bukannya we have to wait satu aktiviti kemudian buat pula. Selalunya kita buat concurrent. Maksudnya concurrent which is kita ada tempo. Macam Sintani beritahu kan, you have very limited time. Maksudnya mungkin you ada seminggu sahaja pergi ke community tu kan, betul tak? Jadi plan maksudnya dalam seminggu tu untuk memberi pendidikan kesihatan berkenaan again, contohnya hypertension.
Ya. Jadi you plan. Katakanlah day 1, you all bagi talk ceramah on hypertension. Day 2 mungkin you all plan buat exhibition, poster again on topik yang you all pilih tu, hypertension. Jangan lagi topik lain. Bila once you choose hypertension, everything's activity must relate with hypertension. Faham? Saya tak nak nanti pilih tajuk hypertension. Mungkin talk ceramah bagi hypertension, tetapi exhibition poster buat on diabetic. Tak ada, no point lah macam tu kan. Jadi maksudnya day 1 buat hypertension, talk on hypertension. Day 2 you all buat exhibition, poster. Ya, poster berkenaan dengan hypertension. Semua, what is hypertension, what is the risk factor, what is the complication, what is the treatment, semua. Sebab dalam talk tu mungkin you all tak sempat nak sampaikan semua. Jadi dengan exhibition tu lagi banyak, sebab exhibition tu lagi menarik. Sebab dia ada gambar kan, poster semua. Day 3 mungkin you all buat cooking demonstration. Cooking demonstration contohnya lah, macam mana nak memasak dengan mengurangkan penggunaan garam, contohnya. Because kita selalunya relate hypertension dengan garam yang banyak dalam masakan kan. Jadi macam mana kita nak educate penduduk memasak kita kata healthy cooking, kurang guna minyak, kurang guna garam. Jadi kita buat demo. Mungkin buat demo yang dulu. First you all buat demo, lepas tu you all buatlah competition pula. Maksudnya, okay, buat lepas demo contohnya ajar, then petang mungkin contohnya you all buat competition on cooking. Jadi tengok. Jadi maksudnya pelibatan daripada komuniti. Kita ajak komuniti untuk join sama. Day 4 mungkin you all buat pasal quiz. Sediakanlah hadiah. Quiz on again hypertension. Sebab you all nak tengok faham ke tak mereka daripada beberapa hari yang you all ajar. Mereka faham tak? Buat quiz. Bagi hadiah kalau siapa yang jawab betul. Contohnya lah kan. Jadi bila melibatkan komuniti macam ni, mereka rasa seronok. Seronok untuk join apa saja aktiviti. Mungkin you all boleh buat sampingan lah. Acara kita kata telemesh. Telemesh kan cara nak sihatkan. Ataupun you all buat aerobic session. Macam mana nak exercise. Sebab kita tahu community very busy kan. Jadi kalau dengan mereka busy tu macam mana kita nak buat simple exercise. Apa saja yang you all plan is actually you can have proper planning. Kalau katalah masa you order seminggu lah you all plan. Kalau 3 hari, 3 hari. Tapi again, you all kena clear what is your goal tadi. Objektif yang you all nak capai. Is it you want to increase the knowledge? Dengan knowledge, apa aktiviti yang you all nak buat? Dengan aktiviti banyak yang saya cerita tadi tu, which activity actually yang boleh increase the knowledge? You want to improve the attitude. Which activity yang boleh improve the attitude? Mungkin third objective adalah you want to increase the practice. Practice maksudnya macam mana community faham macam mana kita nak mencegah kan? What are the activities untuk capai objektif nombor 3? Bila you ada macam tu, you are clear apa you nak buat. Rather than you just simply plan tapi you tak tahu which objective actually untuk you capai. Jadi kalau katalah you later, last kali kan, principal tadi, you dapat feedback, maksudnya you boleh tengok result mana yang katakanlah not as what you expect kan. Jadi you improve yang tu. Jadi katakanlah
Mungkin results on increased knowledge saja kurang. You just fokus yang tu lah. Tak payah repeat semua. Ya. Jadi kita mengharapkan apa saja aktiviti yang kita plan itu will be sustained, akan berterusan. Macam contohnya kalau you ajar cooking kan tadi kan, cooking demonstration, mereka akan ingat, oh kalau masak kena kurangkan minyak, kalau masak kena kurangkan garam, tetapi at least rasa tak banyak berubah. Kan? Maksudnya kita nak educate apa tu community dengan cara sebegitu. Saya menjawab soalan ke Sinan ni? Sangat menjawab, Prof. Terima kasih. Alhamdulillah. Okay. Okay, now ada lagi soalan? Ada lagi tak soalan? Saya sebenarnya nak bagi break 5 minit kepada you all sebab dah 1 hour plus dah. Sebab kalau continuous nanti yang penat kan. Ada sikit lagi slide saya, tapi I will give you 5 minutes break. Dalam 5 minit kita kembali semula. We continue until the end lah. Boleh? Boleh ke? Boleh ya? Take 5 sekejap. You all at least boleh minum-minum. Ya? Yeah? Okay, take 5. Okay. Oke, kita break 10 menit. Silahkan yang mau ke kamar mandi atau mau minum dan sebagainya. Nanti balik lagi 10 menit ya.
Okey, boleh kita sambung ke? Ada sikit lagi slide saya. Semua dah ada ke? Dah ada, okey. Yang ni saya nak beritahu tentang health education in communities lah, ya. Sebenarnya yang ni kita dah bincang pun tadi kan. Maksudnya apa saja pendidikan kesihatan yang kita nak buat dekat komuniti, kita mesti tahu in details umur, ya, profil lah, profil. Sebab kita perlu tahu profil, kita tahu komuniti kita macam mana, ya. Dari segi umur, dari segi pendidikan kesihatan, daripada segi gender, taburan lelaki dan perempuan, dari segi ethnicity. I'm not sure. Mungkin dekat tempat anak-anak student ethnicity lagi banyak kot, ya. Okey, tak apalah, whatever. Pekerjaan, ya. Ini adalah info-info yang sangat penting. Sebab itu profil demografik komuniti yang ingin kita buat program pendidikan kesihatan ke apa ke, kita perlu tahu. Yang kedua adalah, macam tadilah, message mesti general, jangan spesifik, kecuali kalau kita merasakan kita perlu pergi kepada, kita kata, target audience ataupun participants kita yang betul-betul kita kata spesifik, ya. Kalau kita merasakan info itu kita nak share dengan semua, kita perlu memilih tajuk yang general, yang semua orang faham, orang muda, orang tua ataupun sesiapa saja faham, ya. Dan motivasi yang positif supaya apa saja yang kita nak ajar mereka, kita kata willing to accept, maksudnya bersedia untuk menerima apa sahaja yang pendidikan yang kita nak bagi, dan sebab mereka beranggapan kita nak membantu mereka, bukannya untuk membebankan mereka, not to burden them, ya. Jadi sekarang ni kita masih sama-sama dengan komuniti untuk membantu mereka dalam apa sahaja isu yang terdapat di tempat mereka, ya. Okey. Okey. Ini sebenarnya saya beritahu secara kasarlah, secara roughly. So, esok saya akan pergi secara detail pasal media visual. Prof. Rosita akan cover media audio dan juga media audiovisual. Ini selalunya kalau dalam segi cara kita nak berhubung. Kalau dengan individu, kita lebih kepada kita kata personal contact. Maksudnya kita pergi kepada individu tersebut melalui lawatan ke rumah, home visit, ataupun melalui surat. Tetapi kalau group approach, macam saya bagi contoh kepada tadi lah, mungkin kita akan bagi lecture or talk, demonstration, exhibition, discussion, whatever. Itu dalam bentuk group. Sebab kita nak approach lebih ramai. Individu seorang. Kalau mass approach, kita boleh menggunakan apa sahaja platform yang ada, kita kata. Mungkin TV, mungkin radio, mungkin newspaper, mungkin internet. Whatever yang available. Kalau katakanlah tempat yang ingin kita pergi tu, internet pun tak ada, no point kan? Jadi maksudnya kita kena memilih berdasarkan kesesuaian dan juga availability apa yang ada di tempat kita akan pergilah, ya. Ini adalah cara-cara lah, contoh-contoh methods di dalam pendidikan kesihatan, macam mana kita nak berkomunikasi dengan individu, dengan grup ataupun melalui
kita kata mass approach lah melalui apa sahaja media platform yang kita ada. Ya. Okey, ini contoh-contoh konten lah ya. Macam saya beritahu kan, kalau kita nak cerita pasal smoking ke, mungkin kita kena kaitkan dengan human biology kita lah. Sebab kita perlu tunjuk contoh smoking, contohnya paru-paru yang sihat dan paru-paru yang selepas maknanya untuk smokers, paru-parunya akan berubah begini. Jadi maknanya human biology itu penting untuk kita beritahu supaya komuniti lagi mudah faham. Oh, maksudnya kalau smoking, dia memberi kesan kepada lungs, paru-paru kita sebegini. Ya? Ataupun contohnya nutrition, pemakanan. Sebab kalau nutrition, kita nak promote kan good dietary habits. Maksudnya mungkin breakfast, morning breakfast begini, kita bagi cadangan. Lunch, makan tengah hari begini, plus kalori. Malam makanannya begini, plus kalori. Total kalori per day sehari berapa dengan makanan-makanan. Dan kalau nutrition selalunya kita akan memberi beberapa option. Kita jangan hanya memberi satu saja dan menyuruh komuniti untuk ikut. Ini takkan dia tak efektif lah sebab mungkin cadangan kita bagi tu kurang sesuai dengan mereka. Sebab mungkin pemilihan makanan mereka tak suka. Tak boleh. Jadi apa saja kita again kena suitkan dengan komuniti kita. Okey, contoh lain adalah hygiene. Jadi hygiene tu mungkin kita akan tengok personal hygiene, kebersihan diri ataupun environmental hygiene, bergantung. Kalau family health pula mungkin kita nak tengok pasal childbearing age ke, pregnancy, breastfeeding. Itu contoh-contoh family health lah, kesihatan keluarga. Kalau berkenaan dengan disease prevention and control, pencegahan penyakit dan kontrol, kita selalunya kita nak mengajar, educate people, community berkenaan dengan macam mana kita nak mencegah satu-satu penyakit terutamanya yang endemik, yang sentiasa berlaku di di kawasan mereka. Yang ni anak-anak student kena tengoklah what are the common diseases, penyakit yang common di tempat community yang anak-anak pilih, especially yang endemik. Itu yang kita kena tengok. Mungkin juga konten kalau ada group yang pilih pasal mental health. Di Malaysia mental health is very famous sekarang. Maksudnya apa saja kita bercakap pasal mental health. Mental health bukan sahaja kepada kita kata working group ataupun working population untuk orang yang bekerja, tetapi kepada pelajar juga. Sebab kita tengok pelajar, kita tak kisahlah which level. Kalau dekat Malaysia kita ada primary school, secondary school, tertiary maksudnya university. Jadi mungkin dekat tempat anak-anak pun sama jugalah kan. Sebab kita tengok beban belajar anak-anak pelajar ini, maksudnya daripada kecil mereka sentiasa ditekankan berkenaan dengan exam, kan? You have to pass exam. Selalu macam tu kan. Jadi kadang-kadang kita tak fikir pun mereka ni mungkin susah nak cope dengan subjek yang diajar. Tapi kita memaksa mereka untuk pass exam. Macam mana mereka nak pass exam, lulus exam, sedangkan mereka sendiri tak boleh nak cope, tak faham pun subjek tu. Contohnya. That's why mental health is very important. Cuma kena tengoklah mental health tu which target group yang you on about. Is it working population? Is it school children? Is it among teachers? Bergantunglah. Ataupun mungkin nak tengok pendidikan kesihatan berkenaan dengan accident. Kalau katakanlah di tempat anak-anak student banyak berlakunya accident. Mungkin kita boleh buatlah pasal accident. Dan juga penggunaan health services. Health services di
tempat anak-anak. Itu pun salah satu contoh topik yang boleh dibuat. Ya. Okey, ada soalan tak setakat ni? Ini adalah contoh-contoh health education. Dia very simple je. Macam saya beritahu tadi kan, exhibition ataupun poster. Anak-anak student boleh menggunakan poster yang sedia ada, means yang dekat dengan klinik kesihatan yang ada, kita ambil. Ataupun anak-anak student boleh lukis sendiri. Maknanya bergantung. Yang mana yang you all rasa senang dan again message sampai kepada komuniti, dan pada masa yang sama you all tak adalah overburden kena melukis. Cuma kalau ambil daripada yang sedia ada, info ataupun maklumat yang nak disampaikan is very limited lah. Maksudnya tu yang dalam poster itu sajalah. Rather than kalau you all yang lukis, macam you all boleh identify which fakta yang you all nak beritahu lah. Ya. Ini contoh-contoh lah, contoh yang simple kan, wash hand kan. Ini sebenarnya dia nak beritahu pasal how to protect from cold and flu. Jadi macam dapat vaccination, basuh tangan, stay home when sick. Very simple. Maksudnya kalau kita sampaikan ini kan, by looking dekat diagram ni pun community boleh faham dengan harapan. Ini sebenarnya kita kata message yang simple, yang kita kata dalam bahasa yang mudah untuk difahami. Ataupun kita tengok yang ni saja. Tanpa ada perkataan kan? Jantung, rokok. Maksudnya siapa yang smokers, yang merokok tu, dia boleh membahayakan jantung dan juga paru-paru. Kalau ada gambar paru-paru pun bagus. Tapi yang ni kita nak highlight pasal jantung je dulu. Mungkin ada poster lain yang kita lukis rokok dan paru-paru. Maksudnya kita boleh nak community tengok, dia boleh faham tanpa ada sebarang perkataan pun. Ya, maksudnya simple message that kita nak sampaikan kepada community. Yang ni pasal healthy homes lah, healthy kids. Macam mana ruang rumah yang kita kata selamat dan sihat untuk anak-anak. Yang ni pun sama juga. Pasal health dan juga well-being. Ni lukis. Kalau penuh macam ni rasanya tak berapa not encourage lah, sebab satu is community tengok pun dia tak faham lukisan apa kan. Jadi kalau boleh dalam poster for health education, kita jangan terlampau crowded lah. Kalau boleh simple message you sekali tengok, community boleh terus faham. Ya? Okey, ada soalan tak setakat ni? Pasal contoh-contoh bentuk pendidikan kesihatan yang kita nak buat lah. Ada contoh. Ada soalan? Clear? Faham? Okay, good. Okay, ini berkenaan sedikit mengenai ini communication. Apa itu communication? Komunikasi. Communication ni mesti ada communicators lah kan. Orang yang menyampaikan. Dia mesti ada message. Kan? Maklumat yang nak disampaikan. Dia mesti ada channel. Macam mana nak sampaikan. Dan dia mesti ada audience yang menerima. Ini namanya communication. Kalau tanpa ada satu, mungkin message tak ada. So, itu bukannya communication. Kan? Sebab communication tu berlaku bila yang nak menyampaikan tu dia ada message melalui apa sahaja channel yang dia gunakan untuk disampaikan kepada target, receiver kita panggil, yang akan terima message tu, audience lah. Ya? Sama juga dengan health education, pendidikan kesihatan. Maksudnya anak-anak student sebagai communicator ingin sampaikan apa sahaja bentuk message, topik yang you all pilih, melalui apa sahaja channel yang you all pilih, decide kepada target audience, which is receiver community, berkenaan dengan message yang you all nak sampaikan. Dengan harapan
message itu diterima dan faham. Through feedback, you all dapat tahulah kan, adakah apa yang you all buat tu community boleh terima dan faham. Ya. This is a little bit on barrier lah, communication barrier. Kenapa ada, asalnya communication kita kata fail, gagal untuk berlaku bila adanya barrier-barrier inilah. Ya. Yang pertama, bila adanya social ataupun cultural gap. Maksudnya di antara yang menyampaikan tu, communicator dan receiver tu, dia kita kata dia saling tak faham lah. Communicator dia tak faham receiver macam mana. Again, because mungkin lacking dari segi profile tadi. You also tak faham community itu macam mana. Jadi dengan maknanya communicator tu naknya hanya message tu sampai, sedangkan dia sendiri tak faham cultural especially adat apa tu community tu macam mana. It's very important sebab kalau katakanlah kita bagi health education berkenaan dengan something yang very sensitive to them, something yang sangat-sangat sensitif kepada community yang kita pergi, itu sangat bahaya. Sebab bila mereka sensitif sangat dengan isu tu, kita pula sampaikan, it's not good lah. Nanti boleh timbul masalah yang besar selepas ini. Ya? That's why we have to understand about social dengan cultural of the community yang kita nak pergi. Yang kedua, kita kata limited receptiveness of receiver lah. Maksudnya yang akan terima tu dia kurang sikit dari segi kita kata nak menerima apa yang kita nak sampaikan. Again, sebab kita mungkin kurang faham ataupun kita kurang explore apa tu community kita tu macam mana. Jadi bila macam ni akan timbul masalah lah sebab kita saja yang menyampaikan, sedangkan community tak berminat pun nak tahu. Negative attitude of the sender, maksudnya kita sendiri mungkin mempunyai sikap yang tidak elok lah, negatif lah. Ya. Jadi again, leading by example tadi, kalau lah community tengok yang nak menyampaikan pun macam alah, macam ini ke yang nak sampaikan kan, dia tengok cara you all semua ni, jadi community refused untuk terima lah sebab dia tengok yang nak sampaikan tu pun sendiri. Contohnya lah, you all katakanlah nak educate community on smoking katakanlah, tetapi pada masa yang sama community tengok yang akan sampaikan talk ataupun ceramah or lecture tu sendiri adalah smokers. Contohnya lah kan. Jadi maksudnya macam mana tu kita nak educate people untuk stop smoking ataupun not to smoke, tetapi pada masa yang sama yang akan sampaikan message tu sendiri adalah smokers contohnya, ya. Antara barrier yang lain limited understanding dan memory. Jadi macam kalau yang sender tu, which is yang akan sampaikan message tu sendiri, tak faham pasal topik yang dipilih ataupun yang akan disampaikan. Bila ada soalan, tak boleh nak jawab lah sebab kita sendiri tak faham. That's why kalau boleh topik yang dipilih tu sendiri, you all yang kena study. Ya, anak-anak, student semua kena study. Sekiranya ada persoalan selepas ini daripada community, you all boleh jawab. Faham ya? Okay, insufficient emphasis by the sender, maksudnya yang ni sendiri pun maksudnya kurang dari segi yang akan sampaikan tu, cara nak sampaikan tu pun kita kata kurang macam mana nak cakap cara penyampaian tu kurang berkesan, so no point.
ataupun mesej yang disampaikan itu kita kata contradict which is bercanggah. Mungkin contohnya you all sampaikan tajuk berkenaan dengan bahaya merokok, contohnya kan. Tetapi sekiranya katakanlah ada penduduk yang community said that kampung kami kebanyakannya yang merokok umur panjang. Ditanya you all. Nanti lepas tu you all pun jawab. Betul lah, sebenarnya merokok ni tak bahaya. Which is contradict dengan message asal yang you all nak sampaikan, which is merokok itu bahaya. Kan? Jadi maksudnya that's why information or ilmu yang you all kena ada must be adequate enough. Mesti cukup. So that whatever question daripada community, you all boleh reply, respond dengan cara yang baik. Lepas tu, barrier ni yang saya beritahu tadi. Health education tanpa kita tahu apa sebenarnya keperluan community tu. Kita yang seronok je nak buat, sedangkan community kata tak perlu pun. Topik on hypertension dah tahu dah contohnya kan. Jadi maksudnya yang penting sekali adalah kita perlu tahu apa community mahu. Dengan cara ini kita harap apa saja yang kita sampaikan itu akan sampai kepada community dengan cara yang berkesan. Ya. Okey, itu saja yang saya nak share dengan anak-anak student pagi ini. Ada soalan? Sekarang saya buka kepada soalan. Which part yang kurang clear? Okey, Handayani. Oke, terima kasih banyak Prof. Ya. Azia. Selamat siang Prof. Di sini Ya. jam 11.40 dah nak zuhur dah. Kami 12.40. Ha, ha, 1 ha. jam. Di sini dah zuhur dah Prof. Tapi tak apa. Kami Lanjut belum. Prof. Ya. Okey Prof. Tadi Prof sempat menyinggung tentang pasal rokok ya. Nah, Ya. macam mana? Apakah Prof ni pernah berhadapan dengan orang-orang yang memang kalau dikasih edukasi tu tak nak dengar gitu. Dan macam mana kita sebagai health promotor gitu untuk meyakinkan diorang ni agar diorang ni yakin. Meskipun sebenarnya memang susah kan. Orang-orang, Betul. terlebih orang-orang tua kan. Mereka yang suka Betul. ni memang Ya. umur saya panjang, umur adik berapa? Misalkan saya jawab 20 tahun. Saya ni dah 60 tahun hidup, tapi tak mati-matilah. Tapi tetap merokok. Nah, betul. macam mana cara Ah. agar diorang ni yakin bahwa apa yang kita sampaikan tu betul dan apa yang mereka yakin itu tak betul. Macam tu. Betul. Okay, Terima kasih, Prof. good question. Sebab itu Handayani, seperti mana saya beritahu tadi kan, maksudnya kita we must study first community kita yang kita nak pergi tu. Maksudnya macam mana level of education dari segi umur, supaya cara penyampaian kita itu sesuai dengan mereka. Berkenaan dengan your question is true. Again, that's why kita kena pilih cara kita menyampaikan. Mungkin kalau kita bagi just ceramah, talk, lecture, mereka tak nak dengar. Sebab bagi mereka, mereka dah cukup tahu. Knowledge is, for them, knowledge on smoking tu dah cukup bagus. Jadi kalau kita bagi talk pun tak nak dengar. That's why mungkin kalau untuk group macam ni, kita lebihkan kepada exhibition. Kita tunjuk contoh, again, macam saya beritahu tadi, paru-paru sihat untuk yang tidak merokok dan paru-paru yang orang merokok. Dan kita relate pula, berapa lama selalunya yang ni bila you all nak
nak cerita pasal fakta, kita katakan facts kan, you all kena ada reference. Don't simply kata okay, saya rasa kalau orang yang merokok 10 tahun nanti paru-paru je akan buat. No, you have to support with evidence. That's why you must have reading yang banyak. Maksudnya daripada jurnal, daripada buku, daripada internet. You have to show them also the statistic. Statistik menunjukkan orang yang merokok by age apa-apa, mereka akan develop COPD, kita kata. Kan? Dan kita boleh tunjuk data yang admitted ke hospital yang ada problem. Maksudnya kita kata kesan effects of smoking kita letak. Contohnya COPD, how many percent? Maknanya kita support dengan data macam itu. Selalunya mereka, walaupun mereka kata saya masih sihat, kita kata betul, setakat ni mereka sihat. Tetapi later mereka akan develop. Ini berdasarkan fakta-fakta yang betul. Maksudnya mereka akan mungkin akan develop heart problem. Mereka mungkin akan develop lungs problem. Dan whatever kita tengoklah which related to smoking. Is it okay? Ni, am I Okey you? sekali. Terima kasih banyak ya Prof Azia. Okay, sama-sama. Okay, ada soalan lain tak? Dia kata dah Zohor dah kat tempat you all. Nanti petang nak jumpa lagi grup 1, 2, 3. Ada soalan lagi tak? Okay, kalau tak ada soalan, I hope that my lecture ni very simple. Tadi pun it will benefit you. At least you anak-anak student dapat gambaran, ya, gambaran macam mana pendidikan kesihatan yang kita kata berkesan, efektif to community. In simple words, saya beritahu tadi kan gambar-gambar, so that maksudnya at least bila anak-anak student masuk ke community nanti, anak-anak semua faham macam mana nak tackle community dan which the best way, cara yang terbaik lah. So that apa yang you all plan itu message-nya sampai sampai kepada community dan ianya will sustain lah, akan berterusan lah. Bukannya just one off sahaja. Ya. Okay, kalau tak ada apa-apa, thank you so much. So group 1, 2, 3, we meet at 2:30 Malaysia time, which is 1:30 masa di Indonesia. Boleh ke group 1, 2, 3? Siapa group 1, 2, 3? We have group discussion this afternoon. Group 1, 2, 3 boleh ke? Boleh lah tu kan. Kalau tak jawab tu maksudnya okey lah kan? Boleh. Boleh. Okay, kita jumpa petang ni 1:30 lah your time. Masa saya 2:30 ya. Okay, with that, Dr. Yudith tadi dah join. Okay. Okay, I pass back to you. Okay. Sorry. Yes, thank you, Prof, for your great presentation. As Miss Ninia has to attend the class, so I'm yours. Okay. Okay. Okay, thank you, Prof. We will conclude this session and we will continue with the discussion time with kelompok 1, 2, dan 3. Please be on time, students. Okay, thank you so much. Prof. Okay, bye. See you. Okay, bye. Okay. Bye.